Lihat. Mula-mula botol ayak ni tak ada. Mula-mula botol ayak ni ada. Sagi botol ayak ni tak ada. Tengok ni. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ha, nampak? Botol ayak ni tak ada. Sagi dia ada balik. Tengoklah. Tiga. Dua. Satu. Pop. Oh, ada apa dah. Ini namanya kesplek. Bye. Terus ada.